Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjuk cara-cara nak guna modem. Yang ni modem MiFi yang guna bateri ni. Nama dia LY805. Dalam kalau beli modem ni nanti dia akan bagi satu kabel micro. Micro kabel. Lepas tu satu bateri. Ini bateri 2100 mAh. Bateri ni kalau guna kat modem ni, dia tahan dari 3 hingga 6 jam lah. Bergantung tempat yang awak letak lah. Kalau awak letak dekat dengan modem, dekat kipas ke sejuk, dia dalam 5-6 jam baru habis bateri lah. Ok, ni cara nak buka dia mudah je. Buka kat belakang ni. Ok, sebelum pasang bateri, nanti kat bateri dia ada satu tip ni, cabut tip ni dulu ya. Okey, cabut tip ni dulu. Okey, satu lagi, modem ni dia nama modem ni nanti kalau kita buka wifi. Dia punya nama 4G MiFi ni, ni nama dia dan ni password yang asal dia 123456789 ni. Ok, nanti kalau dalam video ni saya akan ajar juga lah cara-cara nak tukar password . Nanti bila nak tukar password, nanti awak buka dekat IP ni . Kalau lupa, awak catat sikit lah, tak kertas ke apa. 192.168.021 . Dia punya password admin saja. Ok, untuk modem ni dia guna SIM card micro . Dekat micro ni masuk ikut gini ya. Maksudnya flat dulu. Yang ni masuk hati-hati sikit ya, sebab kalau tersilap masuk, nanti kalau dilekat, nanti takut dia patah pin, dia punya pin, pin yang halus ni, dia dalam ni. Ini pin masuk hati-hati sikit lah, jangan sampai patah lah. Ok, ni saya dah masuk dah. Lepas tu masuk bateri je. Ok, dia on dia, dia ada di sini. Ada satu botang on yang atas ni. Ok, cuma on yang atas ni saja. Ok, dia nyala. Lepas dah. Ok, kalau nanti kalau awak masuk SIM card ni, nanti dia akan nyala tiga ni. Yang ni bateri, yang ni wifi, yang ni untuk signal SIM . Kalau sini ok, kalau yang ni dia klik hijau ni, maknanya dia connect dengan SIM lah. Maksudnya connect SIM ni, maksudnya dia detect lah. Kalau dia steam error, awak try cabut SIM card, masuk balik . Kadang-kadang untuk yang first time ni, kadang-kadang dia modem ni dia tak support lagi untuk dia tak detect lagi untuk SIM card. Dia cabut bateri, cabut SIM, masuk balik, biasanya ok lah. Ok, dia modem ni kalau dia terpadam macam ni, normal, sebab dia nak save bateri. Kalau tekan hidup sebenarnya. Ok, dia boleh. Ok, first kali kita try buka wifi dekat telefon kita, dekat PC ke mana-mana je lah. Okay. Ok, dia nama dia ni 4G MiFi yang ni. 4G MiFi. Dia punya password dia yang asal 123456789, yang tu yang asal lah, yang dia dekat modem tadi yang saya tunjuk tu. Ok, detect lah. Lepas tu kita try buka internet . Ok, sebelum tu modem ni dia support semua SIM card . Kalau awak langgan plan yang unlimited data, nanti awak akan dapat yang unlimited hotspot lah. Maksudnya, kalau contoh awak langgan plan, contoh saya pakai mobile lah, dia unlimited data, hotspot dia bagi, untuknya dia saya pakai B, yang JL50, dia bagi data unlimited, hotspot 5GB sahaja . Tapi bila masuk dekat modem ni, nanti dia akan convert yang unlimited data tu sebagai, akan jadi unlimited hotspot.
Jadi hotspot yang dibagi 5 GB tu nanti dia akan freeze, dia tak guna. Okey, unlimited data tu sebagai hotspot dia. Kalau langgan pelan yang ada kuota, dia akan makan kuota je lah. Tak kira sama ada Maxis ke, Digi ke, cari yang unlimited data. Nak pakai yang ada kuota pun tak apa. Biasanya ada kuota ni biasa speed laju, yang unlimited data ni biasa speed slow sikit. Boleh pilih mana-mana yang awak nak. Okay, ini speed test dekat rumah saya ni. Okay, banyak ni lah. Dia kalau nak guna modem-modem yang modifan ni, sebaiknya awak test dululah line tempat tu. Maksudnya kalau awak pakai Saikom, kalau laju baru boleh guna untuk modem lah. Kalau slow masalah juga lah. Cari yang pelan yang betul-betul kuat lah. Modem ni boleh guna lah dekat dengan smartphone ke, nak connect dengan CCTV ke. Tapi CCTV saya tak sure mana lah sebab dia pakai bateri. CCTV kita prefer guna yang home modem lah, home wifi. Untuk Android box pun boleh connect, tapi prefer pada home lagi lah. Dan ni untuk portable, untuk guna sekejap-sekejap boleh lah. Ok, saya try buka YouTube semua. Okay, semua boleh guna. Arahkan pengguna center dekat Clairefontaine Academy. Clairefontaine Academy ni ialah akademi elite bola sepak di Perancis. Okay, itu yang saya guna ni. Cuma plug and play saja on battery, terus boleh guna lah. Tak ada setting apa-apa pun. Cuma ini saya nak ajar cara, kalau nak setting pun setting untuk password je lah. Yang password tadi, yang IP tadi, awak kena masuk dekat Google ke, Chrome ke, atau web browser mana-mana untuk tukar password. Masuk dulu IP yang tadi sana belakang modem ni, macam bateri lah, di nombor 192.168.0.1. Ok, ni kita try buka web browser dulu. Sebelum connect untuk web browser ni, pastikan awak connect dulu phone ataupun laptop ke, connect dulu dengan wifi. Kalau tak connect dengan wifi, tadi nak buat setting ni. Ok, kita masuk yang IP tadi 192.168.0.1 ya. Yang ni IP ni ada dekat belakang modem ni. Ni ish. Silap. 168. Okey, nanti dia akan keluar page macam ni lah. Dia punya password dia admin, suruh kecil ya. ADMIN admin. Okey, lepas tu awak login sajalah. Okey, nanti awak akan nampak page macam ni lah. Lepas tu awak klik dekat wifi setting. Dia modem ni dia boleh connect sehingga 10 user. Awak boleh set, kalau awak nak set 1 pun boleh, 2 pun boleh, 3 pun boleh. Dia maksimal dia 10 lah. Okey, yang ni, yang ni awak tekan display password dulu. Yang ni password asal lah. Yang ni awak tukar lah nama dia. Nama, kalau awak nak letak nama awak sendiri, boleh letak nama sendiri lah. Nak pakai pun boleh, tak ada masalah. Kalau nak buang, tukar-tukar je. Password pun dia minimal untuk password 8 lah. Lebih tak apa. Awak boleh campur huruf dengan nombor ataupun nombor saja atau huruf saja, tak ada masalah. Jadi minimal dia 8 lah. Lepas tu bila awak tekan ni, okey. Sebelum awak save untuk tukar password ni, sebaiknya awak screenshot sekali page ni. Okay, sebab apa kena screenshot? Sebab kalau modem ni awak terlupa password, dia gini. Dekat belakang ni dia ada butang reset sebenarnya. Yep, halus ni. Awak tekan dalam 5 atau 10 saat nanti dia akan reset modem ni. Tapi risiko untuk reset modem ni, takut-takut lah. Kalau awak reset dia, sebab ni dia modem modify. Kalau awak reset nanti takut dia hilang dia punya modify tu. Okey, bila contohnya kalau dia hilang modify lah, nanti dia akan balik ke default setting. Default setting maksudnya dia tak support untuk unlimited data. Dan ada yang setengah tu kemungkinan dia tak support untuk SIM card tu. Jadi sebabnya elok lah tekan butang reset ni. Melainkan tak ada pilihan dah. Sebab tu kalau kita tukar password ni, sebaiknya kita screenshot sekali page ni. Selepas screenshot baru kita akan tekan butang apply.
Bila dekat apply ni, lepas tu awak klik saja yes. Lepas klik yes dalam masa 5 hingga 10 saat, nanti dia akan disconnect. Awak pergi keluar macam biasa je. Lepas tu awak buka wifi balik, cari nama wifi yang awak setting yang baru tu, masuk password yang baru tu. Itu je. Okay. Yang ni, kalau awak nampak dia punya logo ni warna merah, maknanya bateri nak habis dah. Bila nak habis tu, awak charge dalam masa mungkin 5 hingga 6 jam gitu, tak silap saya. Kalau awak guna yang kabel high speed mungkin cepat sikit lah. Dia boleh guna kabel telefon je, sebab dia guna kabel telefon sebenarnya, kabel yang micro tu. Nampak tak? Ini micro lah. Dia blur sikit, dia tak fokus. Okay, micro lah. Okay, tu je lah. Kalau ada apa-apa boleh komen. Tapi jangan lupa like, subscribe dan share. Biar bagi manfaat pada semua orang yang lain juga. Okay, tu je lah. Terima kasih.